Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada para penonton dan pendengar. Bertemu kita kembali dalam siri Borak Business Podcast Entrepreneurship is a Lifestyle. Saya Tuan Has akan bersama dengan tetamu kita pada hari ini iaitu Tuan Hisham yang akan berkongsikan tajuk-tajuk satu tajuk yang istimewa lah untuk para usahawan dan saya rasa cukup menarik lah untuk kita bincangkan pada hari ini. Jadi sebelum tu saya nak minta semua penonton dan pendengar untuk follow semua media sosial Borak Business Podcast, TikTok, Instagram, Facebook dan juga YouTube lah yang utamanya. Dan kepada para penonton dan pendengar yang tak familiar dengan Borak Business Podcast ni, Borak Business Podcast merupakan satu channel podcast lah untuk berkongsi ataupun membincangkan isu-isu berkaitan dengan keusahawanan dan juga berkaitan dengan bisnes. Jadi tanpa membuang masa lah, kita terus masuk ke tajuk kita pada hari ini. Okay. Mostly bila kita cakap tentang investor lah, bila cakap tentang investor ni, ramai usahawan memang mengimpikan lah mendapat investor kan. Kalau kononnya biasanya bila kita sembang ni nak angel investor kan. Nak dapat investor untuk apa? Untuk buat macam-macam lah. Untuk beli mesin yang lebih besar ke, untuk buat marketing yang lebih dahsyat, untuk tambah pasukan, hire staff dan sebagainya. Ya, bila dah ada duit kan. So dengan duit ni boleh kata macam-macam benda settle lah kononnya lah. Cumanya bila kita berjumpa dengan potential investor, last kita tak tahu apa kita nak buat dengan investor ni. Apa yang kita nak present, macam mana nak yakinkan mereka. Macam mana nak scan investor yang mana yang okey, investor mana yang tak okey dengan bisnes kita kan. Sebab ada investor yang dia bukannya investor sangat pun sebenarnya kan. Dan akhirnya investor ni last menjadi liability lah pada syarikat. Jadi saya perkenalkan tetamu kita yang handsome belaka hari ini, Tuan Hisham. Mungkin Tuan Hisham boleh perkenalkan dirilah kepada penonton dan pendengar. Siapakah Tuan Hisham ni dan bisnes yang dijalankan lah. Okey, Assalamualaikum semua. Nama saya Hishamuddin Muhammad. Boleh panggil saya Hisham sahaja. Daripada Tuan Hishamuddin Abdul Partners. Sebuah firma guaman, full-fledged firm yang berpejabat di Bandar Baru Bangi Seksyen 9. Dah lama lah. Kita establish akhir 2018 sampai sekarang lah, Alhamdulillah. 2018 pun actually kita dengan menghadap PKP apa semua, in less than 1 year tu kita operate tu dah terus PKP apa semua. So but Alhamdulillah lah kita survive through PKP dan Alhamdulillah now we are getting better lah. So kalau ikutkan bidang guaman tu fokus dekat mana? Okey, saya ada partner saya yang akan buat litigation. Semua yang pergi court lah. Saya akan buat conveyancing and corporate commercial. Conveyancing tak banyak sangat sebenarnya. Saya tak prefer buat conveyancing. Saya lagi suka buat corporate and commercial matter. Meaning deal with dengan klien, buat agreement dan sebagainya. JV, collaboration, shareholders agreement, share purchase agreement, due diligence, acquisition, that kind of stuff lah. Usually saya akan deal dengan company. Company lah, business lah. Yes. Macam mana Tuan masuk dalam bidang ni? Memang dari kecil nak jadi peguam ke? Tak, saya tak pernah bermimpi nak jadi peguam pun sebenarnya. Cerita dia ke budak debat sekolah dulu? Tak juga. Debat bukan. Memang tak pernah terfikir nak jadi lawyer. Dalam family pun tak ada lawyer. So cerita dia macam ni. Waktu tu saya daripada UIA. So masuk asasi UIA physical science. Okay, physical science dia memang pure matematik. Kita ni dulu matematik tak berpandai. At maths pun suam-suam je. Eloklah, boleh lah dapat sijil tu boleh dapat. Tapi bila masuk physical science ni kita memang terus buntu. Macam nak tukar ke mana ni? Memang tak boleh ni nak carry matematik ni. Nak tukar engineering waktu tu dekat asasi. Semua orang cakap, oh yang engineering ni suka asasi 1/3 akan fail. Okay. So waktu tu kita cakap, kalau statistik dia 1/3, I'm part of it lah. Dia akan jadi macam tu lah. So nak pindah ke mana ada law Okay lah, sejarah aku suka, boleh membaca, boleh lah cuba. Cuba, Alhamdulillah dapat masuk, tukar ke asasi undang-undang dan Alhamdulillah memang boleh carry dan
macam itulah macam terjadinya saya dalam bidang perundangan ni. Start from there lah. Okay. Tapi enjoy lah sekarang. Enjoy, sangat enjoy sebenarnya. Sebab biasanya kalau tuan ambil engineer pun, saya rasa tuan akan pergi ke bidang lain. Sebab biasanya engineer ni lah yang merupakan antara profession yang dia akan melompat ke bidang lain lah. Biasanya usahawan kita jumpa sebelum ni, memang banyaknya memang engineer lah kan. Baik, boleh tak share sikit, ada tak pengalaman best yang mungkin tuan boleh kongsikan dengan klien, mungkin cerita-cerita ataupun case study tentang investment ni, mungkin ada yang baik, yang okey, ada yang tak okey, yang mungkin boleh share dulu sebelum kita masuk ke sesi perbincangan yang lebih teknikal lah. Okey, pengalaman sebenarnya yang seronok ni tak banyak, dia banyak yang tak seronok sebenarnya. Tak seronok bila baru jumpa peguam biasanya. Ya, betul. Sebab yelah, sebelum jumpa peguam, kita berjumpa orang ni, kita akan cakap macam-macam. Seronok lah, kita cakap, orang nak bagi duit ni. Kita cerita habis, tak. Kawan tu pun, okey, boleh, I boleh bagi you this much. Oh, berapa ratus ribu you nak? I bagi, no issue. Tak. Tapi macam biasalah, janji mulut lah. Okey. Janji mulut. Tapi bila ada peguam, barulah kita nampak sebenarnya orang ni serius ke tak serius kan. So sebagai contoh, ini very recent lah. Ada satu klien, dia memang mencari investor lah. Okay. And then one of the investor ni memang awal-awal nampak very interested. Okay. Oh, I'm willing to pump in millions dalam ni. So dia dah buat proposal bagi apa semua. Tapi mula-mula dia buat proposal, just proposal on the business dia lah. Dia tak ada corporate proposal. Maksudnya berapa persen dia nak bagi, berapa, what's the structure lah. Structure of investment apa semua tak ada. So dia minta kita tolong. And then lepas tu di belakang takbirnya, this investor cakap, apa kata you jumpa this particular individual, politician. Jumpalah politician ini. So kita advise dekat dia, kita cakap jumpa, dengar, but don't disclose too much lah. Okay, don't disclose too much. So pergi, tapi yalah, asalnya klien memang very reluctant sebab even kita pun kita bagi tahu dengan politician ni susah sikit lah. Kita tahulah macam mana kan. Tak nak sebut. Kita tak sebut. Tapi kita semua tahu. Okay? Betul. So cerita dia pun tak apa. Dia pergi je just to puaskan hati this potential investor. So bila pergi, saya cakap dekat dia, sign NDA. NDA saya dah tolong buatkan. NDA ialah non-disclosure agreement. Meaning whatever yang kita discuss dengan this potential investor, kita akan make sure it's a secret lah. Okay? So, bila dah jumpa politician tu, dia cerita balik, dia cakap, this particular person ni memang tak nak sign. Percaya dengan saya, jangan risau, something, I have credibility, what not, tak. And then apa yang terjadi ialah, cut the story short, lepas beberapa minggu, this politician yang asal dia nampak macam very interested, dia cakap, very good proposal, something. Dia selepas beberapa minggu, dia cakap, I don't think it's a good project. Dan lepas tu rupanya dia go with the investor tu, this potential investor, diorang buat sendiri. So this original idea from my client ni macam tu je lah. Diambil oleh? Diambil macam tu je. Okay. NDA tak ada. NDA tak sign. So ini benda yang tak seronok lah, benda yang tak seronok. Tapi benda tak seronok ni lah yang kita kena cerita supaya orang sedar, orang tahu dan tak terperangkap dalam game-game investor ni. Sebab macam Tuan dah cakap lah, boleh jadi liability. Diorang ni datang cakap nak invest, tapi apa yang diinvest tu kadang tak invest. Dia lebih kepada nak ambil apa yang kita ada. Betul. Baik. So itu antara pengajaran-pengajaran lah. Pengajaran. boleh jadikan cover buku Mastika kalau nak ikut. Boleh. Akibat tidak sign NDA. Betul. Baik, kita berehat sebentar. Dan selepas ini kita akan masuk kepada soalan yang lebih teknikal lah tentang apakah yang perlu kita buat bila jumpa investor ni. Sebab ada orang memang seronok, jumpa investor ni memang seronok. Dapat duit lah, dah boleh terbayang macam-macam kan. Sampai dia terlupa benda-benda penting yang mungkin dia kena nilai dulu, sama ada sebagai investor ataupun sebagai owner business lah. Dan kita akan sambung semula selepas ini. Baik, terima kasih kepada penonton dan pendengar.
untuk makluman para penonton dan pendengar, Borak Business Podcast ni akan memuat naik setiap episod baru pada setiap 1 hari bulan. Dan kalau kita ada extra stock, biasanya akan disambung 15 hari bulan. Jadi kita ada 2 masa tu lah. So boleh terus subscribe dekat kita punya channel dan boleh nantikan sebarang update daripada kami. Baik, kita sambung semula dengan sesi dengan Tuan Hisham tentang investment, investor kan. Okey, bila kita dapat investor lah contohnya, apakah benda yang usahawan perlu tahu dulu sebelum kita mula buka mulut untuk bercerita tentang apa yang kita perlukan lah dekat investor ni? Apa yang mereka perlu tahu terlebih dahulu sebelum present apa-apalah dekat investor? Okey, dia sebelum buka mulut, actually sebelum waktu kita dah fikir nak cari investor tu pun, kita dah nak kena tahu 5 benda lah. Okay. 5 benda. First kita kena tahu kita punya structure syarikat kita macam mana, structure business kita macam mana. Sina Berhad, enterprise, Berhad, partnership, all that lah. Okay. Kita boleh kupas satu-satu nanti, apa perbezaan, yang mana sesuai, apa yang tak sesuai. Second, kita kena tahu apa asset and liability yang ada dalam syarikat kita. Kenapa? Sebab basically investor ni nak masuk, nak bagi duit, kalau dia jadi shareholder, company ni dia akan jadi part of the company. Betul. So dia pun nak tahu juga kan, what's your cash flow, what's your asset kan. You boleh gebang lah, you boleh cerita, oh I have this business. I ada kontrak dengan orang tu, orang ni nampak semua berbunga-bunga kan. Tapi lah proper investor, dia akan nak buat due diligence. Dia akan hantar dia punya team, dia punya accountant, dia punya auditor, dia punya lawyer to check betul tally ke tak tally kan. So that is one, your asset and liability. Make sure you tahu apa benda. Third, kita sendiri kena kenal siapa investor kita ni dan apa dia nak. Okay? Sebab kalau you cari investor yang memang actually you punya competitor, susah sikit lah. Pasal dia run a competing business, betul, kan? Betul. And so all the money that you get goes to him nanti, or dividend ke apa benda ke, dia pump balik tu dia punya business, dia follow the same modal ke apa ke, we don't know. Kat situ nanti jadi problem kan. So you need to know who are your investor. Number 4, what can you offer to the investor? Sebab investor ni ada orang yang memang macam Tuan Aziz cakap tadi angel investor. Angel investor ni sekarang dah tak ramai. dah tak ada dah tak ramai orang nak bagi duit free. Kan? So apa yang kita boleh offer kan? Kalau katalah you minta 1 million, kalau this particular guy ada 1 million in spare cash, kenapa dia nak bagi dekat you kalau dia belum masuk FD boleh dapat 10%? Betul. Kan? Paling busuk masuk ASB boleh dapat 6%. Betul. Kan? So what can you offer back? Alright? Tapi ada setengah investor yang dia just nak title kan? Tapi ada setengah investor yang dia ni buat bisnes ni macam mana? Apa dia punya rahsia dia kan? Nanti dia kopi dan sebagainya. So ini benda yang kita kena beware of lah. Okay? And last, document and agreements. Okay. Document agreement ni antaranya NDA tadi yang saya cakap tadi kan. Kalau tak ada, kalau you tak prepare, you tak fikir siap-siap benda-benda ni sebelum jumpa investor, silap lah. Jadi satu kesilapan lah. Sebab investor ni ialah kebanyakan orang dah berduit. Dia dah ada bisnes dia sendiri. Dia dah tahu game ni. You baru nak masuk dalam, nak cecah kaki dekat dalam kolam ni, dia dah berenang-renang dalam kolam ni dah lama. Dia dah tahu game dia macam mana. So you need to be on your guard lah. So ini benda yang 5 paling basic lah. Kita kupas yang pertama dululah tentang structure business. So ada ke structure business yang memang tak boleh menerima investor kan? Macam contoh enterprise mana ada saham kan? So macam mana tu? Okay, structure business ni basically ada 4 lah senang cakap. Enterprise, partnership, Sdn Bhd dan juga Berhad. Semua benda ni ada perbezaan masing-masing, ada legal implication masing-masing lah. Enterprise, betul, memang kita susah nak mendapat investor lah. Okay, sebab tak ada saham. Okay, tapi saya ada je klien saya, I think last month. Dia baru acquire satu brand name lah. Satu brand name with website apa semua. Dia punya company sendiri is enterprise. Dan ada investor yang cakap, I'm willing to pay this much if we can just work together on this. Dia enterprise. So saya advise dekat dia, you need to convert to Sdn Bhd lah.
Kalau you nak join, biar ada you jadi shareholder sama dengan dia kan. Or otherwise, you can just sell off the brand. So for enterprise, kalau you nak menerima investor ni, you have to convert to Sdn Bhd lah. Okay. Ataupun you just have to sell off. Jual semua benda, all the asset, liabilities, rights, apa semua, to the other party. Kira you bagi semua dekat dia lah. But maybe you can arrange to be, manager or something, ambil gaji lah. Okay. Okay, so probably you don't have the pride to say, it's my business. Pasal you dah sell off. So enterprise, kalau you memang sayang the business, you better convert to Sdn Bhd lah. Okay. Second structure is partnership. Partnership sama je macam enterprise. There's no separate legal entity. Okay. Enterprise, partnership ni dia tak ada separate legal entity, meaning membuat business, semua benda yang you sign will be under your own individual name. So kalau you katalah you punya business ni berhutang ABC Enterprise. Sebagai contoh, ABC Enterprise berhutang dengan XYZ Sdn Bhd. So ABC Enterprise berhutang, you sendiri as the owner berhutang. So dia akan kejar you personally. Okay? So there's no buffer lah. So kalau you nak buat hanky-panky, jangan buatlah hanky-panky. Tapi kalau nak buat, janganlah buat Sdn Bhd. Okay? Ada separate legal entity dekat situ. So your liabilities are limited lah. Okay? So structure yang paling sesuai is Sdn Bhd lah sebenarnya. Okay? All your business should be parked under Sdn Bhd. All the asset liability you sign tenancy agreement, kan? You register trademark logo apa benda, park under the Sdn Bhd. Okay, ada je orang yang memang ada Sdn Bhd, tapi bila dia register dekat MyIPO untuk dia punya logo, tagline apa semua, dia register bawah nama dia sendiri. So ini akan tak tally sikit kalau ada investor nak masuk. Sebab you cakap, okay, this particular name ABC ada trademark kan, tapi bila check dekat MyIPO, benda ni boleh search je. Okay, tengok dekat MyIPO, it's not under the Sdn Bhd. I'm investing in the Sdn Bhd, but Sdn Bhd doesn't own the logo. You personally yang own the logo. Benda tu kita boleh settle, tapi inilah benda yang kita nak kena settle awal-awal kan. Okay. Alright. Itu nanti kita cerita nantilah. Okay. So Sdn Bhd ada separate legal entity dia sendiri, dia boleh disaman, dia boleh menyaman, dia boleh hold asset, dan you boleh ada up to 50 shareholder di dalam Sdn Bhd. Okay. Kalau you memang tak berminat nak mencari banyak investor, you probably just nak cari seorang yang can pump in berapa ratus ribu je cash injection yang you perlukan, dan you don't need to upgrade further lah. Tapi katalah you punya business model, sekarang memang banyak orang buat macam ni lah. Nak kumpul ramai-ramai investor, ada agent bagi apa semua untuk cari investor, dapat duit, roll duit investor dan sebagainya to expand the business, buat macam-macam. Dan you probably need to shift to Berhad. Sebab Berhad boleh menerima, boleh ada lebih daripada 50 pemegang saham. Okay. It depends on sebenarnya apa structure yang sesuai ni depends on apa cara yang kita nak duit tu masuk sebenarnya. It depends on how lah. Sebab contohnya kalau you nak this investor, particular investor ni just nak invest in a small project yang you ada, dan probably dengan enterprise pun you boleh buat JV. So there's many way duit nak masuk ni, boleh banyak cara lah sebenarnya. Okay. So you punya structure tu memang sesuai tak sesuai tu depends on the structure of the scheme lah, macam mana you nak dapat duit tu. Faham. Baik. Itu yang pertama tadilah, untuk kenal, untuk tahu kita punya structure business kat mana. So daripada structure business tu kita propose lah. So maksudnya antara lain kalau kita tak main game Sdn Bhd dengan Berhad, macam tadi JV pun sebenarnya boleh kita kata sebagai investment lah ke? Boleh juga, sebab kadang-kadang kita tak willing to let go part of kita punya share dekat dalam company. Kita dah ada company sendiri, kita tak nak orang kacau kita punya company kan, for some reason lah. You ada sentimental value or something to the company. So probably ataupun you just nak ada satu projek kejap je. Contohnya you jual nasi lemak. You probably nak expand, jual pelbagai jenis nasi lain kan. Just for a particular project, tapi you need the cash injection. Mungkin you nak jumpa sesiapa yang ada duit lebih sikit kan. You don't need to give them any share pun, just a JV je. Mungkin ada parti tu macam okey lah, kau nak jual semua nasi kerabu, nasi dagang dia, semua benda, semua jenis nasi you nak tapau kan.
Dan okay lah, I give you this much, you buatlah dan kita bagilah profit macam mana. Boleh jadi macam tu. Kan? Sebab at the end of the day, benda investment ni, kenapa kita kena tahu kenapa kita cari investor. Kita nak duit. Tapi duit tu untuk apa? Duit tu untuk apa? Adakah for particular project? Ataupun you nak expand, nak beli barang lain ke? Atau you nak besarkan bisnes, you nak branch out to a different field? So ada banyak structure dan depends kepada berapa banyak yang you nak menerima duit ni sebenarnya. So boleh lah. Ada benda you boleh let go dan depends juga kepada you punya threshold lah. You comfortable nak let go apa benda in your company. Adakah you are willing to let go your share? You are willing to let go certain control in the company? You nak bagi directorship dekat orang tu ke? Faham. So, yelah, nak ambil duit, nak tak nak, kena ada sesuatu lah. Give and take lah. Kena ada give and take. Bila kita cakap, kita dah tahu dah semua benda ni, sekurang-kurangnya. So, biasanya apa yang kita perlu sediakan bila kita jumpa investor ni? Biasanya apa yang kita kena present? Apa yang kena present? Okay, kalau nak kata kena present tu, biasanya kita akan present, kita akan present pitch deck kita lah. Sebab dekat dalam pitch deck kita ni akan ada bagi tahu apa bisnes yang kita buat, okay? Kita ada kontrak dengan siapa dan sebagainya, apa objektif kita nak duit ni, okay? For what purpose? Okay, purpose tu kena ada. And then lepas tu macam mana kita nak bagi return balik tu investor ni sebenarnya. Dan apa structure dia. Okay? Apa structure, apa yang you nak bagi dekat dia, apa semua, berapa return dia dapat. Okay? Itu basically just, those are commercial part of it lah. Not so much legal lah. The legal part of it lah sebelum you apa-apa, kena ada NDA dan sebagainya lah. This you don't need, tak payah risau lah. Just cari lawyer, buatkan NDA, all the agreements kita boleh settle later. No issue. Tapi ini benda-benda yang you kena make sure you kena ada lah. Dan paling penting is you need to know. Ini kita masuk benda nombor 2 tadi. The asset and liability. First you need to know what kind of asset yang ada, apa liability yang ada. Bila kita cakap pasal asset ni kan, dia ada beberapa jenis asset. Asset tak alih, macam you punya bangunan. Adakah you punya company ada satu bangunan, memang registered under you ataupun you sewa ke, apa ke. And then kalau you buka kilang, you sewa dekat mana, berapa, bagi apa semua. You need to know. Kenapa? Sebab nanti investor probably dia akan nak, kalau you katalah, you propose dekat dia, I give you 49% of my share, okay, I pegang 51%, dia dah pegang substantial dekat situ tau. Very substantial. 49% is almost half you nak bagi dekat dia. Dekat sana, katalah, you nak ambil duit dia buat 2-3 million kan? Dia nak invest 2-3 million, dia nak make sure dia nak kena tahu apa aset company ni ada. Betul ke bawah nama company? Macam saya cakap tadi kan. So you punya sewa, you punya all your fixed asset lah kita panggil, nak kena ada list lah. Make sure you ada benda ni. Okay? Non fixed asset lah, aset yang harta alih lah. Kereta, depends on punya business lah. Kalau you buat food truck ke benda kan, lori tu is harta tak alih lah. You punya truck dan sebagainya, all your fixture, aircon, lampu, semua benda ni lah. Okay? Benda-benda ni lah harta yang harta alih. Lagi satu harta yang biasa orang terlupa. Ini harta yang sekarang memang komoditi yang paling mahal dan susah nak quantify sebenarnya. Okay. Harta intelek. Brand and goodwill. Okay. See, brand and goodwill ni is actually benda yang dah lama dan sebenarnya itulah yang membuatkan satu-satu bisnes itu dikenali, membuatkan dia mahal. Kan? Contohnya, kita tengok ni lah, Khairul Aming. Dia jual sambal je. Ya, betul. Kan? Sambal tu bersepah-sepah. Tapi apa yang membuatkan dia punya value tu tinggi? It's the goodwill, it's the brand name. Sambal Nyat Berapi. That's the brand, itu dia punya goodwill. That's the harta intelek dia. Sebab tu kita ada orang nak kopi. Betul. Kan? Sambal berapi, betul. Khairi. Okay. So ini sebab dia ada goodwill dekat situ. So dan nasib baik Khairul Aming memang dah register. Dia dekat MyIPO kan. That's why dia boleh sue balik for breach of IP and also passing off. There's two method lah.
Okay, you punya logo apa semua, tagline apa semua ni kan. Actually, you boleh register to My IPO ataupun tak register. You still boleh sue lah walaupun you tak register dekat My IPO. Sue for passing off. And that's what Khairul Amin did jugalah. Dia ada 2 cause of action dekat situ. Okay, so ini benda yang you nak kena make sure you ada. Okay, sebab kalau tak, katalah you punya brand name ABC dah memang glamour betul lah, memang itulah yang membuatkan investor memang okay, I'm willing to invest in you. Tapi rupanya bila check, tak pernah register pun. You are not the first one to use the name ABC. Dah ada business lain yang dah beratus-ratus tahun dah guna nama ABC ni. So memanglah you ada that goodwill, orang kenal the brand, but it's not registered, it's not secure enough. If one day orang lain just copy your brand name apa semua, and I'm investing millions in you for the name itself. Tapi bila tak ada on paper macam mana? So that's another issue lah. So those are assets lah. And then you nak kena check juga, next lah you kena check you punya agreement. Okay, sebagai contoh, you cari investor sebab you nak beli machine, heavy machine. Kan? Sekarang you ada satu kedai, okay, kilang memproses apa lah. Tak kisahlah memproses apa barang lah kan. Okay, you perlukan satu mesin yang lagi kuat lah. Okay, dah ada investor apa semua ni. Tapi bila you tengok balik you punya lease agreement atau maintenance agreement, tiba-tiba dekat dalam tu ada cakap, heavy machine yang guna lebih daripada berapa ribu watt, ataupun heavy machine yang buat luar bising apa semua, you kena minta approval of the landlord dan sebagainya. You dah ada investor, dah beli, dah masuk apa semua ni. What if kalau you punya landlord, you cakap tak boleh lah. Sebelah ni buka klinik, takkan you nak buat mesin besar-besar, nanti dia samat air macam mana? So, ini kena check dulu, kena buat due diligence sendiri dulu on what are your contracts. Okay? Dan sebagai contoh, katalah kalau lagi satu impediment, ini part of liability jugalah. Okay? Katalah you dah memang ada Sdn Bhd. Ada A dengan B. Muhammad A, Muhammad B. Dua-dua shareholder in the Sdn Bhd. You dah ada shareholders agreement. Boleh jadi dalam shareholders agreement you dah ada restriction mengatakan you cannot offer more shares to orang lain. Or you cannot sell off your shares. So tapi you dah excited ni, katalah B tadi sleeping partner. Kan, dia buat tak tahu je aku dapat dividen, semua cukup lah. Kan. Lepas tu, alamak B ni macam tak nak pump duit lagi. Aku nak cari duit lagi ni. Kan, you dah cari investor bagi semua, dah willing nak bagi berjuta-juta ni. Dah masuk duit, tapi dah dilute kan share B tadi. Dilute tu maksudnya katalah tadi 2 orang kan, katalah you buat 50-50. Bila masuk orang lain, kan, dia dah pegang say what, lagi 30%, dia daripada 50 jadi 30%. Padahal tadi dekat dalam agreement, shareholders agreement sebagai contoh, dah kata lah you cannot allot more shares to orang lain. Nak kena dapat consent dulu ke apa, boleh kena mutual agree ke kan. So kat situ tiba-tiba you dah kena saman lah. So bayangkan you baru je dapat 2-3 million for the company, 1 million lah for the company. Lepas tu you punya old partner saman you balik for what, I don't know how many millions. So what's the point? Betul. So that's why you need to do your own due diligence lah, to make sure memang betul-betul you boleh cari investor ni lah. Tak ada impediment lain. Next ialah you kena make sure another asset is macam lesen, approval. Kita buat business memang kena ada lesen. Ada dan business license. Setengah industri kalau you buka klinik kena ada KKM punya license. KKM punya license dia Robi lama dah dapat. Geng kontraktor selalu cakap memang lama. Dan mungkin certain industry spesifik lain lah. Macam you nak buka taskar ke apa kan, pun kena ada lesen daripada JKM. Kan? Okay. So ini pun you punya asset juga sebenarnya. Sebab dan ini very crucial asset. Kita panggil dia material contract lah atau material license. Sebab without this license you tak boleh operate. Kalau you buka klinik, you tak ada lesen, you nak operate macam mana? Investor bagi masuk sejuta, dah menong je sejuta dia. Nak buat macam mana? Tak boleh operate. Betul. Biasa orang cakap aset ni ialah hartanah kan. So tak terfikir pula lesen-lesen ni pun sebenarnya boleh jadi sebagai satu aset lah. Actually aset ni for the purpose of investor, for the purpose of cari investment,
you dengan investor ni kita nak kena gebang tau apa kita ada tau. Betul kan? Kita nak kena cakap semua yang cantik-cantik je kan. Semua memang sunshine and rainbow lah kalau dia masuk kan. Benda yang lain semua tak cantik tu kita sorok-sorok dulu. Tu nanti bila dia buat due diligence baru keluar sikit-sikit kan. Okay. Tapi just kita nak kena make sure benda-benda ni memang proper. Aset ni kita tahu apa benda. Jangan kita sembang. Sebab saya pernah ada satu klien. Dia cakap, ada orang ni approach dia kalau kita beli share dia tak berapa puluh ribu, return banyak ni, dan dia bagi tahulah, dia punya pitch deck cakap, ada kontrak dengan this pembekal buah yang kita kenal lah. Okay? Dia tolong buat this bucket for this particular kedai bagi apa semua. Kontrak bernilai berapa ratus ribu apa semua. So kita pun dengar, betul ke ni? Bila dia ada briefing, okey lah kita join. So this particular Saturday ni saya join dia punya briefing tu lah dengan this agent for this company yang nak mencari investor ni. Okay, my client is the investor. Okay, so dah dengar apa semua kan. Dia cuma cakap macam tu lah, ada kontrak bagi semua. Tapi kontrak apa? Bila you cakap kita ada arrangement dengan this particular company ni, what kind of arrangement? Adakah just like contract for service je ke? Setakat dia upahkan you, bayar upah untuk buat a bucket of buah-buahan, buat gift apa semua, ataupun memang you supplykan all the packaging ke apa benda ke? What is your arrangement dengan sebenarnya? You sebagai apa? Kan? Bila benda macam tu tak clear, so investor akan macam, ya betul, kau ni sebagai apa sebenarnya kan? So nampak tak? So kalau kita put ourselves in the investor punya shoe, okay, kita akan nampak kita sendiri akan dengar macam, ya betul bisnes aku ni. Kan? So those are the things yang kita nak kena make sure very proper lah. Okay? Okay. Saya rasa kita rehat dulu sebab boleh kata padat juga tadi. Jadi kita akan sambung pada sesi seterusnya untuk soalan lain yang lebih teknikal dan seterusnya penutup lah. Jadi kita berehat sebentar dan kita jumpa selepas ini. Bertemu kita kembali dalam sesi terakhir untuk episod Borak Bisnes podcast kali ini. Saya ingin mengambil kesempatan kepada para penonton dan para pendengar untuk mempromosikan sebarang bentuk kolaborasi lah. Kita sedang mencari rakan-rakan kolaborasi. Dan maksud rakan kolaborasi ni yang paling kita nak cari adalah investor. Investor dan penaja lah yang akan menaja episod-episod kita pada masa akan datang supaya kita dapat deliver quality content yang lebih baik lah dari semasa ke semasa. Jadi sekiranya berminat ataupun mungkin ada pertanyaan lanjut, boleh terus hubungi kami melalui platform media sosial kami. Baik, kita sambung untuk seksi bersama dengan Tuan Hisham, episod 3 pula. Sesi yang ketiga ni, saya nak tanya dulu sikit dari sudut investor ni, macam mana kita nak scan investor ni adalah investor yang baik. Dan mungkin Tuan boleh terangkan juga, investor ni ada beberapa jenis ke yang mungkin kita kena tahu? Okay, investor ni basic classification ni lah. It's either individual ataupun dia syarikat lah. Okay, individual ni memang orang-orang kaya yang mungkin kita kenal, member kita. Mungkin tak kaya sangat pun, tapi they just have the enough money to invest dalam bisnes kita. Kadang syarikat yang memang investment punya field lah. Okay, that's two. Okay, so bila cakap pasal benda ni, actually kita sebab at the end of the day, you cari investor sebab you nak duit. Okay, so the question to us is, macam mana sebenarnya duit daripada investor ni nak masuk? Okay, so daripada situ ada beberapa jenis lah sebenarnya investor ni. Kalau you jumpa orang yang memang mungkin sudah orang mara, memang bisnes ni nampak macam boleh pergi sedara kan, okeylah kita bagi je lah duit dekat dia. Angel investor, alhamdulillah kalau dapat ni memang paling seronok sekali lah kan. Memang dia nak bagi duit macam tu je, dan dia tak minta balik apa-apa. So angel investor ni, tapi sekarang dah tak ramai. Dulu memang ramai kan, tapi asyik kena game je. Sebab investor pun selalu kena game sebenarnya. So kalau kita tengok sebenarnya
even dekat US pun kan, all the Silicon Valley punya Startup kan. Startup ni nama yang seksi lah. Memang seksi lah. Okay. Dekat Silicon Valley memang ada lah all these investor apa semua, tapi nowadays pun sekarang dah tak ramai. Even investor yang second generation investor yang memang nak return, dia nak equity. Equity maksud dia nak share, dia nak jadi shareholder in your company. Okay. Pun dah tak ramai juga sebenarnya. Kenapa? Asyik kena game. Kena game dengan kita yang nak mencari investor ni lah, business owner lah. Okay. Dan memang game Silicon Valley ni ada yang orang nak cuba bawa masuk ke Malaysia. The game is simple actually. Diorang startup dekat sana. You kadang tak ada produk pun. You just have a business, you just have a brand. You dah pompang masuk sana, masuk sini, dah glamour, bagi apa semua. Investor nampak, oh this brand memang nampak solid, invest. Dan ini memang even institution pun boleh tertipu juga sebenarnya dengan benda macam ni kan. And then, tapi you tak ada produk pun sebenarnya. Produk you either still tengah testing, tengah develop, tak ada benda lagi you boleh jual pun. Tapi you dah sign dengan banyak investor, dah sign dengan kontrak dengan mana-mana tempat, to supply this berjuta-juta. Ini memang terjadi kat Silicon Valley. Okay, dan dia punya game bila dapat investor, ialah bila produk dah ada bagi apa semua, you nak listkan you punya company. Okay, kalau dekat Malaysia kita nak go IPO, IPO and then terus exit. You exit the business, dapat cash balik. And investor pun okay, awal waktu aku entry dulu value banyak ni, tapi lepas apa semua nak IPO, value dah tinggi, dia cash out. And orang nak try buat macam tu dekat Malaysia, but it's not going to work dekat Malaysia. Kenapa? Institutional investor yang besar kat Malaysia mostly ialah GLC or memang government related investment company. So all this institution ni, kita masih mengharapkan government related company to invest kalau kita go IPO pun. So susah nak berjaya, susah nak pergi. Unless kita ada memang capital market yang memang private individual, private company memang very strong, dan game tu mungkin boleh jadi ya, tapi it's not as easy. Sebab kita punya bursa listing requirement itu it's not as simple. You need to have a strong record. Betul. Otherwise orang tak nak beli. Kan? Sekarang memang selalu kita nampak orang offer kan. Orang offer, kita nak IPO dalam masa lagi berapa? 5 tahun. Memang selalu banyak kan. Dengar boleh percaya jangan. Itu je saya boleh cakap. Dengar boleh percaya jangan. So kalau you nak invest in those kind of company, ataupun you nak follow the same style, my suggestion is jangan. Sebab it's not as easy as dapat duit, roll duit investor, nanti kita boleh tak. Dekat Malaysia tak boleh fly. Dekat Malaysia tak boleh fly lah. Kita punya regulation, kita punya regulatory are very strong. Sebenarnya very strong. So it's not easy to cong orang macam tu. Dan tapi you nak kena cong tu, nak kena tipu memang agak tinggi. Sebenarnya chances are tinggi. Tapi that's why you kena tahu benda-benda macam ni so that you boleh buat you punya due diligence sendiri. Betul. Those are actually yang memang nak equity lah. Okay, senang cakap. Ada yang mungkin nak by way of scheme loan. Okey lah, you nak berapa? 200,000. Okey, boleh. Tapi I nak fixed repayment setiap bulan. Janji you dapat duit. Kan? You nak cari investor ni sebab you nak duit je. Doesn't matter macam mana duit masuk. So boleh jadi loan scheme. Betul. Ada setengah, macam ada saya punya klien, yang loan scheme ni dia nak, boleh tak kita buat jadi syariah compliant? Susah sikit lah. Okay, sebab at the end of the day, investor ni nak untung. Ya, betul. Okay, kalau unless the angel investor lah, kan, you pulang balik, dia bagi you 200, you pulangkan balik 200,000. Okey lah, selamat. Okey lah kan, memang Islamic enough lah. Okay. Tapi kalau dia bukan angel investor, dia bagi you 200,000, dia expect setiap bulan you bayar with interest sebagai apa semua, with profit apa semua, susahlah nak jadikan dia as Islamic scheme tu. Adalah cara dia, boleh. Tapi dia akan jadi macam pembiayaan lah. Kita panggil macam loan rumah kan. Dia bukan tak dipanggil Islamic housing loan, dia dipanggil Islamic housing facility scheme. Sebab dia pembiayaan, dia bukan pinjaman. So it's the same thing lah, sama juga konsep dekat sini. Okay? So kalau you nak Islamic tu susah sikit lah kan? Sebab Islamic concept of loan ni dia memang dipanggil Qardul Hasan. Qardul Hasan ni memang belas ihsan. Belas ihsan ni selalu kita boleh dapat daripada saudara mara je lah biasanya. So the next one, so kalau arrangement macam tu, dia akan jadi creditor lah.
not so much of an investor, dia jadi creditor. Unsecured creditor. Okay. Depends on apa yang dia nak. Mungkin kita perlu cagarkan sesuatu. Mungkin kalau kita ada kereta, aset dan sebagainya, kita boleh cagarkan kepada dia. Mungkin. Okay. Lagi satu ialah macam saya cakap tadi, kalau kita ada bisnes yang nak buat nasi tadi, a JV partner. Okay. So you still dapat duit juga. You boleh run the project yang you nak. Okay. Just profit sharing lah lepas tu. Pembahagian by way of profit sharing. But macam itulah cara you nak dapatkan investor, macam mana duit masuk. Sama ada nak tahu dia betul ke tak betul, dia legit ke tak legit, is you need to have documents, you need to be proper first. Okay? Bila you proper, then you boleh detect orang yang nak invest, yang potential investor ni, dia betul ke tak betul. Betul. Sebab you dah buat dengan betul ni. Yelah. Tapi dia ni pula macam macam pelik-pelik je. Percayalah dekat takkan ni. Ada credibility. Dengar boleh percaya jangan. Prinsip pertama ialah dengar boleh percaya jangan. That's why kita ada benda bernama NDA. That's why saya selalu advise klien saya, before you talk to anyone, ni bukan setakat investor saja tau. Just you nak appoint sesiapa pula kan. Okay, a third party, make sure ada NDA. Make sure ada NDA. Itu sangat penting. So investor ni is the same thing. Dengan boleh percaya jangan, dia ada duit. What's stopping them from doing another business just like you? Betul. Okay. So just beware. Make sure you ada proper document. And then kalau dia dah macam start tak nak reveal apa-apa, you dah reveal banyak benda tapi dia tak nak reveal apa-apa, mungkin dia punya source of duit macam mana, dia buat bisnes apa, dia tak nak bagi tahu. That's kind of yellow flag lah. Tarik handbrake awal-awal lah. Tarik handbrake sikit lah. Dari sudut campur tangan investor ni dalam kita punya bisnes kan. Mungkin ada orang lagi yang penonton dan pendengar yang mungkin tak berapa faham tentang peranan dan kuasa shareholder dan director dan apa impact dia dalam investment ni. Okey, macam saya cakap tadi, biasanya sekarang lah kalau orang nak invest, dia akan memang nak share lah. Unless kalau memang you punya scheme memang by way of loan atau JV yang macam tadi tu, that's separate lah. Okay, tapi kebiasaannya bila cakap pasal investor nak pegang equity, dia nak pegang saham. Okay, bila dia pegang saham you, dia akan jadi pemegang saham dalam you punya syarikat kalau Sdn Bhd or Berhad. Okay. Pemegang saham, dia punya interest hanyalah dividen sahaja. Okay. Dia tak perlu involve dengan day-to-day running of the company. Dia tak perlu manage the company pun. Yang dia perlu tahu ialah di hujung tahun, berapa profit company declare, berapa dividen dia dapat. Okay. Dan awal-awal bila you sembang dengan this investor ni, dia mesti akan tanya juga berapa return I. Kan? So dekat situ you nak kena make sure you meet the target yang you dah bagi tahu awal tu lah, yang you dah janjikan dekat dia tu. Okay. So pemegang saham memang interest dia ialah dividen sahaja. Dia tak boleh sibuk di dalam company tu macam mana nak run, bagaimana. You can suggest, fine. Suggest lah. But that is up to the director. Who is the director? Is you lah. You are the director. Okay. So perbezaan dia pula, bila you jadi director ni, you involved in the day-to-day running of the business. You determine the direction of the company. You determine what the company does. You determine what the company can and cannot do for the business. Okay. You are answerable to the shareholder. Okay, shareholder ni dia senang cakap owner of the company. Bahasa mudah lah, owner of the company. The director is the employee, the pekerja of the company. Cuma dia level atas lah, the C-suite lah kan, yang runs the company kan. So perbezaan dia itulah dia sebenarnya. Director makan gaji, dia tak ambil dividen unless dia pun shareholder juga. Okay. Then dia akan ambil dividen dan juga gaji. Okay. So dua perbezaan ni for SME yang kecil-kecil, kita tak nampak perbezaan ni. Kenapa? Sebab kita punya company, kita lah shareholder, kita lah director. Kita semua. Kita lah segalanya. Kita lah dispatch, kita lah T-Lady, kita lah semua benda kan. Okay, tapi as you grow further, okay, at one level yang mana you dah rasa macam, I don't want to run this company anymore, probably you just appoint somebody to be the director. Dan itu yang sebab tu kita tengok macam bila you beli saham dekat bursa dan sebagainya,
you beli saham, you are the shareholder. Betul. The director, whoever runs the company lah kan. That's why you dengar, oh director ni kena buang, director ni kena buang. Okay. So itu perbezaan director dan shareholder lah. Saya ingat satu iklan, tak ingat iklan apa yang makcik tu dah masuk dalam bangunan, lepas tu dia pegang-pegang dinding sebab dia cakap tu dia punya. Tak silap dia ada pegang share ke apa, lebih kurang macam tu, saya tak ingat apa. Tapi boleh relate lah dengan iklan tu kan. Cuba nak cakap pasal investor ni, ada ke investor yang nak jadi director juga? Boleh jadi. Boleh jadilah. Boleh jadi. Especially kalau dia acquire quite substantial amount. Contohnya kalau dia acquire you about even above 30% lah pun. Dah 30% dah ambil pun. Dah substantial in the company. So mestilah dia nak make sure you run the company, gunakan duit dia bagi tu betul-betul kan. Okay. So kemungkinan dia nak jadi director juga. Okay. So probably you have to let go a little bit lah. Okay. And then let go a little bit of control, and sama dia you comfortable ke tak lah dengan benda tu. Okay. And also lagi banyak lah dia punya share yang dia acquire. Mungkin dia nak pegang position yang lagi besar. Mungkin dia nak jadi CEO juga. You dah jadi macam sleeping partner. Although you are now still the major shareholder, majority, you ada 51 at least. Tapi CEO dia yang pegang. CFO dia yang pegang. You just run the operation je probably. So boleh jadi macam tu. Boleh set jugalah. Boleh set. It depends on what you want. You need to know what you want. Okay. You want money, but what are you willing to let go? Okay. Lagi satu. Kalau investor datang kan, dia kata dia nak share, tapi dia tak nak masukkan duit, tapi dia boleh offer dia punya connection. Investor ni macam mana? Investor macam ni lah. Dia boleh offer connection. Dia nak share. Dia nak share. Are you willing to let go or not? Dia depend. Dia tengok. Dia macam ni tau. Kalau dia punya connection tu memang betul-betul you rasa memang ini memang betul lah. You nak kena buat due diligence juga. Because you need to know who are your investor tau. Okay? Kalau you punya investor jenis yang macam dengar boleh percaya jangan. Takkan yang lain nak bagi part of your company. Dia punya connection tak siapa-siapa je. Tanya orang yang kita kenal juga kan. Betul. What's the point kan? Okay? Memang dulu saya pernah ada buat due diligence tau. Okay? This particular company ni, saya tengok one of the contract, dia consultant. Dia punya terms of appointment senang je. Bayar mahal. Memang bayar mahal. Bayar mahal. Ya Rabbi, memang mahal. Dan dia masuk office, sebulan 2-3 kali je. Memang dekat dalam contract of service dia memang cakap macam tu. Okay? So, one yang dia offer ialah dia punya connection. Memang dia consultant. You nak apa benda, he's the fixer. Dia settle kan. You nak tanah tu, okay, settle. You nak buat kilang tu, okay. Semua dia boleh settlekan. Okay. So kalau you ada investor macam ni, kalau dia nak share lah, kalau nak share, are you willing to let go or not lah? My suggestion is this. Pasal connection ni, all this contact apa semua is intangible. Kita tak tahu, kita tak nampak. Betul. Saya pun boleh cakap saya kenal YDPA. Memanglah saya kenal, saya tengok memang saya tengok gambar kan, dia tak kenal saya. Tuanku tak kenal saya kenal tuanku. So it's the same thing lah kan. So kita boleh claim macam-macam. You punya investor boleh claim macam-macam. It's just whether or not you percaya atau tak lah. So kalau orang macam ni, my suggestion is better not offer shareholder. You just pay him on like a JV ke, buat a JV scheme, you pay him on apa tu, contract to contract basis ke. That is better lah. Sebab kalau you bagi je share you dekat sesiapa, we don't know. Bila ada shareholder lain ni, dia macam ada orang lain atas katil you. Yelah betul. Kan? Yang kerja dia asyik tanya je, bila duit dapat. Betul. Serabut kita, pening. Betul. Bayangkan kita tengah tidur ni, orang sebelah, hari tu dah masuk 1 juta kan. Bila duit dapat? Macam mana sekarang? Memang tak tenang hidup. Kan? So, just jangan semudah-mudahnya you offer share to sesiapa lah. Okay, walaupun you offer preference share. Nak tahu preference share tu apa? Boleh? Okay. Ada masa sikit? Ada masa sikit. Okay. Preference share ni ialah share yang mana ada 2 jenis share, okay? Ordinary share and preference share. Ordinary share ialah saham yang biasa kita pegang, yang mana kita ada voting rights. Voting rights maksudnya kalau ada AGM setiap tahun, setahun sekali at least, kita ada rights to vote lah. Okay, whatever proposal. Okay, preference share ialah
share yang mana another class of share yang biasanya ada limited voting rights ataupun tak ada voting rights langsung. Dia ni memang purely duit sahaja. Okay? Dan dia akan dapat keutamaan for profit. You boleh guarantee dia punya profit, katalah dividen dia dapat 10%. You boleh guarantee. Okay? Setiap tahun dia dapat macam ni, dan bila you declare profit dividen dia kena dapat dulu. Okay? Dia ni memang mungkin dia punya return lagi tinggi daripada ordinary share. Okay? Dia ni memang purely commercial. Okay? But it's not easy to offer preference share pasal you nak kena, bila especially preference share ni nak kena offer to apa tu dipanggil highly sophisticated individual, high net worth individual, which is under the Securities Commission guideline. It's about orang yang worth 3 million and above. You need to have information memorandum yang lodged with submitted to Securities Commission, dan information memorandum tu akan ada tulis dekat bawah yang you lodge di IM. Doesn't mean you are proper lah. Investor kena buat due diligence sendiri. Sebab saya ada yang sebelum ni dia asyik cari investor bagi apa semua, and then tiba-tiba one of the staff call saya, Encik Syam, one of the investor ni tanya kita ada IM ke? Saya cakap, you dah lama cari investor ni. I masuk Hafiz ni, I baru tahu you tak ada IM, tak ada information memorandum. So all this one macam mana you cari investor? Kalau SC tahu, hello, Assalamualaikum, apa khabar? Selamat tinggal lah. Faham. Okay, last sebelum kita tutup, apa lagi benda-benda yang kita kena masukkan dalam agreement? Kena masuk dalam agreement Okay, first agreement apa kita kena ada? Okay. Macam first tadi kita dah tahu NDA memang wajib kena ada. Dan kalau you punya investor memang nak jadi equity holder, nak jadi shareholder, you need to have shareholders agreement. Okay, shareholders agreement dekat dalam tu basically just how to regulate hubungan you dengan this shareholder, dengan you punya investor ni, bila dia boleh jual share, apa yang dia tak boleh buat, okay, siapa ada right untuk appoint director, okay, basically at the corporate level. Okay, the discussion on shareholders agreement ni biasanya kalau saya buat briefing dengan klien is going to be one day. Kenapa? Sebab there is a dynamic that we need to understand. Siapa yang ada duit lebih, siapa yang ada kepentingan lebih, so that we can structure a proper deadlock exit mechanism. Okay, deadlock mechanism and also exit mechanism. Deadlock mechanism meaning kalau sekiranya decision tu ada deadlock, seorang decide nak ni, seorang decide nak ni, dan macam ni kita tak boleh tak boleh decide. Kalau company tu memang, lagi-lagi kalau you bagi dia 50-50, you 50%, dia 50%, memang you punya company memang tak berjalan. Katalah ada orang lain datang nak beli you punya company, I offer you 10 million. Seorang, you rasa macam 10 million, it's time to exit, okay lah, aku ambil duit, selamat tinggal. Tapi you punya investor tadi, mungkin yang you punya shareholder mungkin dah lama dia dah masuk kan, dah kenal dia rasa macam, tak, kita still boleh buat lagi. Aku tak nak jual. There's a deadlock. Betul. There's a deadlock kan. Especially kalau shareholders agreement you ada ada some ada apa dipanggil right of first refusal ke kan, ada few exit mechanism yang menghalang you daripada jual ke kan. So deadlock macam ni macam mana nak settle kan? There must be a deadlock mechanism, there must be an exit mechanism. Exit mechanism ni contohnya bila nak keluar macam mana? Adakah you nak restrict for the first 5 years tak boleh jual? Ataupun dia boleh transfer kepada siapa sahaja? Okay, ada certain kadang-kadang you ada commercial agreement, you arrange dengan just commercial lah dengan orang lain, tapi orang this company ni memang percaya dekat one of the shareholder sahaja. Okay, dan dalam agreement dia cakap this one of the termination clause ialah kalau that particular shareholder tak ada. Okay. Dan nak terminate the contract. Katalah that contract is worth 5 million. Suddenly bila shareholder tadi tu nak keluar, you dah hilang 5 million contract. Okay. So dekat situ nak kena make sure dekat dalam shareholders agreement you cover all this aspect. Okay. So it's very important. It's a whole day discussion lah benda ni, especially dengan saya punya klien. Next ialah you nak kena make sure you punya constitution follow whatever is in the shareholders agreement. Okay. Constitution tu is the company constitution lah. Dulu kita panggil memorandum and articles of company. Sekarang tak ada. Sekarang dia panggil constitution saja. Okay. Another thing ialah kalau you punya structure of investment ni involve you menjual you punya saham. Bukannya you allot share dekat
dia, bukan share baru. You punya share sendiri, you bagi dekat dia. Okay? Kalau macam tu, you kena ada share purchase agreement lah. Dan depending on the value and berapa persen yang you nak bagi dan dia nak ambil, probably a due diligence exercise akan dibuat. Due diligence exercise meaning nanti you should have your own team to check whether this company proper ke tak proper, and dia pula kena check lah you punya company proper tak proper. Kalau substantial, katalah memang dia acquire you lagi besar, you memang tinggal minority 30%, dia 70%, you need to do due diligence dekat dia juga, pasal you need to know who are you sleeping with. Betul. And this is a bigger partner, so you need a team lah to check is proper or not. So these are the things yang agreements yang kena ada. Dan terms ni you tak perlu risau sebenarnya, pasal terms ni something that you have to discuss with your lawyer. Dengan lawyer ni you cerita semua. Jangan sorok. Jangan tipu, satu hal. Betul. Jangan sorok. Because otherwise nanti kita nak tailorkan dia punya agreement ni according to your structure. Betul. According to what is best for you. Kan? Kalau kita ada certain yang miss, you rasa macam benda tu macam tak penting. Tapi from legal standpoint, betul mungkin penting. You rasa macam tenancy agreement, tak payah bagi tahu lah. Tapi rupanya you punya tenancy agreement tu is for kilang, you punya whole operation dekat kilang tu. Mungkin dekat dalam tu ada bagi tahu kalau ada orang lain nak masuk, dan dia nak in your company dia nak review the rate. Tiba-tiba you punya rate tenancy dah naik lebih. Kan? You rasa macam tak penting. Tenancy agreement je nak bagi tahu apa kan? I need to know. Okey. Jadi jangan suruh apa-apalah. Okey. So last lah, sebarang kata-kata akhir lah untuk para pendengar dan penonton bila berjumpa ataupun mungkin ada planning untuk buat investment. Okey, sebelum berjumpa dengan investor ni kena tahu dululah what do you want. Okay, dan get a proper consultation from you punya lawyer, from you punya accountant, from you punya auditor. Okay, get this professional to help you. Sebab you rasa macam aku cuma nak bagi berapa persen je, but at the end of the day you are giving away your baby. Kalau you memang sayang you punya business, okay, then get proper people to advise you on proper proper way to do this. Sebab ada yang macam contoh saya ada klien dia nak acquire quite a substantial business lah kan, worth kalau ikutkan dia punya value yang dia marketkan, dia cakap 10 million. Dia tak nak buat due diligence. So sampailah saya explain dekat dia, dan adalah kita perasan ada beberapa benda yang macam something wrong with the company yang dia acquire ni. So it's the same thing. You nak dapat investor, you must be proper. Kita nak kena make sure you proper before you offer you punya company to orang lain to help you. Okay? Sebab kalau you kantoi, ada skeleton yang you sorok, okay, then it's going to be a very bad impression lah on investor, especially kalau legit investor. Yalah. You cakap lain, bila check benda lain keluar. Okay, so get proper lawyer, proper accountant, proper auditor to help you to structure your scheme, what can you offer, what you are not willing to let go, and to make sure your company is proper. Okay? Kalau nak sembang IPO apa semua, lagilah perlu proper. Which is mungkin kita boleh sambung ke next section. Mungkin. Okay, kat mana nak cari tuan? Okay, saya pejabat di Bandar Baru Bangi, Seksyen 9, ataupun boleh, alamat boleh dapatkan di kita punya website, www.hap-legal.com. Okay, ataupun boleh just WhatsApp saya, jangan call sebab kadang saya dalam meeting atau mungkin saya ada podcast macam ni. Kan, jangan call di 018-982-4310. Baik. Okay, terima kasih kepada Tuan Hisham kerana sudi berkongsi ekspertis beliau dalam bidang ini, dan hopefully boleh membantulah lebih ramai usahawan, terutamanya usahawan lah di kalangan para penonton dan pendengar. Jadi kita akan sambung selepas ini dengan episod-episod yang membantu, yang akan membantu kita sebagai owner business ni untuk lebih fahamlah tentang dunia bisnes dan keusahawanan insya-Allah. Dan kita jumpa lagi insya-Allah pada episod yang seterusnya. Saya Tuan Has daripada Borak Business Podcast, ditaja dan diusahakan oleh Has Production,
entrepreneurship is a lifestyle. Terima kasih kepada para penonton dan pendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.